We have 5 minutes left to copy down all of the notes. Teacher, can go toilet or not, teacher? No. Tapi teacher, ni saya minum air Andy bagi ni. Ayah apa tau. Saya rasa dia prank saya lah, teacher. Saya kena pergi toilet ni, teacher. You can only go to the toilet once you ask with proper grammar. Teacher, I try. Teacher, can I go to the toilet? You can, but you may not. Teacher, may I please go to the toilet? Of course you may, Alia. Thank you, teacher. No. She bluff one, teacher. She no need go toilet. I need go toilet, teacher. Not her, teacher. Please. You only have 4 minutes left to copy down the notes, so please, copy. Mak aku kirim suruh belikan cucumba lah. Kat mana kedai cucumba ada tak jual? Huh? Cucumba? Apa tu? Lah cucumba lah yang warna hijau. Cucumba? Hijau? Hijau macam mana? Hinggos lah. Kau dah kenapa aku cakap cucumba? Yang sejenis sayur tu cucumba? Cuba kau lukis. Alah kena lukis pula. Dia tak kerti macam mana cucumba tu eh? Dia tak kenal lah. Inilah dia. Cucumba. Ini tembikai. Nana, aku cakap sayur, bukannya buah. Sekarang ni, ini cucumber, sejenis sayur. Yang orang makan dengan nasi tu. Sayur memanglah orang makan dengan nasi. Okey lah. Aku eja kat korang, okey? Cucumber. C-U-C-U-M-B-E-R. Cucumber. Boy. Itu cucumber. Kata je lah timun. Betul lah apa aku cakap tadi kan? Cucumber. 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 Tak ada apa-apa pun. No. Isi sekali lagi. Mal, tak ada apa-apa, Mal. Tak ada apa-apa. No. You mati. Lama-lama. You mati lama-lama. Lama. Maksud kau nak aku watch the movie with you? Watch with me. Kau lah. Close the movie! Close the movie! Stop the movie! Whatever! Man? Teacher, Nana kata Alia curi duit saya. No, I never said she stole his money. Then who said it? I mean, I never said she stole his money. Then who stole it? I never said she stole his money. Then what did she steal? No. I mean, I never said she stole his money. But then, why did Andy say that? I don't know. Hey, Nana, aku gurau je lah. Tapi kelakar lah tengok kat gelombang macam tu. Hey, Andy. Andy, I'm going to give you extra homework today, huh? No. Kalau korang nak tahu tips-tips bercakap dan menulis dalam bahasa Inggeris dengan lebih baik, korang boleh layari laman web iklas.com.my. Sambil-sambil tu, jomlah join pertandingan HIP English untuk dapatkan markah kokurikulum dan menangi pelbagai hadiah yang menarik.